Assalamualaikum dan selamat bertemu kembali kepada para dan kaki-kaki DIY sekalian. Korang apa khabar? Saya doakan korang semua sihat dan gembira selalu. Macam yang korang tengok kat intro tadi, kali ni saya nak review kat korang angle grinder GWS 700 dari jenama Bosch. Macam biasa, manual ni kita letak tepi dulu. Untuk geng-geng DIY, grinder ni wajib ada. Kalau korang bernasib baik macam saya ni, korang akan dapat 5 grinding disc secara percuma, sesuai untuk kerja-kerja memotong besi. Nice. Bukan setakat tu je, korang pun akan dapat side handle. Benda ni akan memudahkan lagi korang untuk memegang grinder untuk melakukan kerja-kerja yang berat, terutamanya kepada mereka yang baru nak berjinak-jinak dengan grinder ni. Seterusnya, korang juga akan dapat cup wheel ataupun guard. Nama benda ni guard ya, tapi bukan guard yang ini. Guard ni bertujuan untuk melindungi korang dari percikan api, sisa-sisa besi, kayu dan apa jua serpihan yang korang kerjakan. Kita letak tepi dulu, kita tengok jajan yang lain pula. Mesti korang dah tak sabar nak tengok grinder ni kan? Sabar. Sabar itu kan separuh daripada iman. Separuh lagi, korang kena sabar lagi. Sebab ada satu benda yang berkilauan dalam kotak ni. Harap-harap ada jajan lagi. Saya suka. Cuba. Alamak, side handle jatuh dah pula. Nasib baik dapat elak. Makcik elak. Ternyata ada satu lagi jajan manis-manis. Rupa-rupanya grinder wrench untuk korang tukar grinding disc. Terbaiklah bos, tak perlu pening kepala nak beli grinder wrench, dapat sekali dalam package. Jom kita tengok grinder ni pula. Inilah salah satu sebab saya pilih Bosch. Suisnya yang sungguh selamat untuk digunakan. Bosch memang sangat mementingkan aspek keselamatan. Kalau korang ada bajet yang agak ketat, tapi nak grinder yang berkualiti, power dan tahan lama, grinder ni adalah pilihan yang bijak. Power grinder ni ialah 710 watt. Kelajuan putaran grinder ni ialah 12,000 RPM. Disc diameter 100 mm. Voltage 220. Ngamlah dengan voltage di Malaysia. Plugnya pun 3 pin. On tak on. On je Swiss, dah boleh guna. Grinder ni agak power tapi ringan je. 1.73 kg je beratnya. Tak sampai pun 2 kg. Design ergonomik dan senang nak handle. Persoalannya sekarang ni, kenapa perlu beli grinder ni dan apa kelebihannya? Kalau korang dah tengok sampai sini, maksudnya korang memang perlukan grinder. Sama ada korang ni memang bekerja secara profesional dalam industri pembinaan yang perlukan grinder yang boleh diharap dengan harga yang berpatutan dan berbaloi dimiliki. Bosch ni memang pilihan tepat. Ataupun korang ni macam saya ni juga, kaki-kaki DIY, perlukan grinder yang mampu milik, berkualiti dan tahan untuk jangka masa yang panjang. Grinder ni memang sangat sesuai. Apa kelebihan grinder ni? Yang ini berdasarkan pengalaman penggunaan saya yang tak seberapa ni lah. Mungkin korang golongan profesional yang jauh lebih berpengalaman. Bolehlah tinggalkan komen dan pendapat korang di ruangan komen. Ini dari pengalaman saya ya. Grinder ni power, sesuai untuk kerja-kerja ringan hingga kerja-kerja berat. Kerja-kerja metal grinding, deburring, finishing, cutting, concrete grinding dan wall chasing memang tak ada masalah. Dengan motor yang agak power dan mengagumkan, badan yang kecil dan ringan, grinder ni adalah sebuah grinder yang compact. Desainnya ekonomik, kualiti yang dijanjikan oleh reputasi Bosch dan harga yang masih dikategorikan mampu milik berbanding jenama lain. Korang memang patut consider grinder satu ni. Selain itu, grinder ni juga boleh dikonvertkan menjadi sanding bell macam ni. Yang ni game changer untuk kaki-kaki DIY. Nak buat kerja polishing dan trimming memang sangat membantu. Ataupun nak dikonvertkan ke gergaji macam ni. Yang ni juga sangat membantu, terutamanya nak buat kerja-kerja memotong kayu. So benda ni tak perlukan ruang penyimpanan yang besar. Sorok bawah katil pun boleh. Konverter-konverter ni semua saya akan buatkan review di konten-konten yang akan datang. Kalau korang berminat nak dapatkan grinder ni, macam biasa saya ada sediakan link pembelian di description dan ruangan komen. So korang jemput subscribe dan tekan butang notification supaya korang tak terlepas konten-konten yang akan datang. So itu je lah untuk kali ni. Sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.